Datuk Timbalang di Putu. Saya nak tanya Lenggong. Sebenarnya kita di dari negeri Perak juga telah diaibkan kalau kita daripada ucapan pekan kita dapati kerajaan sudi menggunakan wan sebanyak lebih kurang 80 bilion untuk LRT dan MRT untuk kawasan Kuala Lumpur dan kawasan persekitarannya, tetapi untuk jalan-jalan luar bandar hanya 1.4 bilion untuk 700 kilometer jalan di luar bandar. Ini termasuk kebanyakan tempat di negeri Perak di mana JKR tak ada duit untuk menurap semula jalan, tapi tampar saja tempat-tempat yang ada kerosakan jalan. Dan juga saya nak tanya Lenggong, setuju tak atau tidak, dan didapati pekan pun mengumumkan bahawa pembangunan pesat akan, saya dah dapat setuju di kawasan KIA, Cyberjaya dan dari nilai ke Negeri Sembilan. Jadi kita dari negeri Perak mesti bertahankan hak kita untuk pembangunan yang lebih seimbang. Setuju tak tidak? Bagi lumut-lumut tanya. Setuju atau tidak? Lenggong dari Perak, kalau tidak nanti balik ke negeri Perak bagi tahu rakyat di sana kita tidak diabaikan. Nanti saya dah sebut tadi bahawa jangan lihat kalau satu perkara kita tidak dapat bahawa itulah gambaran bahawa kerajaan tak bantu. Saya sebut bahawa kerajaan bantu. Sebenarnya kerajaan Barisan Nasional membantu rakyat membawa pembangunan bukan hanya peruntukan di bawah bajet 2016. Rancangan Malaysia ke-11, rancangan Malaysia ke-10, semua ada. Jadi, yang dimasukkan sini ialah melengkapkan lagi keperluan-keperluan di kawasan mana-mana yang perlu dipertingkatkan. Jadi, pandangan daripada Beruas tu sama sekali saya tolak.